Kebawah Duli Yang Maha Mulia pada Kesuri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Marzatin Wad Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sarul Khairiwaddin, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam, telah berkenan menghantar titah-titah peratusan tahniah kepada Tuan Yang Terutama Nguyen Phu Trong, Setiausaha Agung Parti Komunis Vietnam, Presiden Republik Sosialis Vietnam. dan tuan yang terutama Nguyen Xuan Phuc, Perdana Menteri Republik Sosialis Vietnam dan juga kerajaan serta rakyat Republik Sosialis Vietnam sempena ulang tahun Hari Kebangsaan Republik Sosialis Vietnam yang ke-75 tahun. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadibillah Ibni Kebawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal bolkiah Muizzaddin Wad Daulah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri pagi tadi telah berkenan menerima mengadap Meja Jeneral Pengiran Datuk Paduka Seri Aminan bin Pengiran Haji Mahmud mantan pemerintah angkatan bersenjata di Raja Brunei ABDB dan Meja Jeneral Udara Datuk Seri Pahlawan Haji Hamzah bin Haji Sahad pemerintah ABDB baru dilantik. Majlis mengadap berlangsung di Kasar Almizan. Meja Jeneral Pengiran Datuk Paduka Sri Aminan bin Pengiran Haji Mahmud telah menyerahkan tugasnya kepada Pemerintah ABDB yang baharu, Meja Jeneral Udara Datuk Sri Pahlawan Haji Hamzah bin Haji Sahad pada 1 September 2020 dalam upacara serah terima tugas jawatan Pemerintah ABDB yang telah diadakan di Bolkiah Garrison. Lebih 400 orang masih menjalani pengasingan diri mandatory pada ketika ini. Dalam siaran akhbar, Kementerian Kesihatan mengenai perkembangan situasi jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam juga menyatakan tidak ada kes baru jangkitan COVID-19 dicatatkan hari ini. Siaran akhbar turut memaklumkan jumlah keseluruhan jangkitan iaitu 144 kes, manakala dua kes aktif masih menerima rawatan di Pusat Pengasingan Kebangsaan dan kes yang sembuh seramai 139 orang. 499 orang sedang menjalani pengasingan diri mandatori pada masa ini. Sejak Mac 2020, jumlah yang menamatkan pengasingan diri mandatori ialah 5,032 orang. Jumlah ujian virus SARS-CoV-2 yang dilaksanakan dalam tempoh 24 jam ialah sebanyak 265 sampel dan jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan Sejak Januari 2020 sebanyak 52,450 ujian Malaman lanjut dan perkembangan terkini layari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan talian seperti yang tertera 26 premis perniagaan dikenakan denda kompon keseluruhannya berjumlah RM4,500 kerana didapati tidak mematuhi arahan-arahan arahan yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan. Semasa operasi merati dijalankan, seorang individu turut dikenakan denda kompaun RM100 atas kesalahan tidak memakai sungkup muka ketika berada di kawasan masjid. Operasi dijalankan oleh pegawai penguatkuasaan kesihatan dari unit penguatkuasaan kesihatan Kementerian Kesihatan pada 24 hingga 30 Ogos 2020 di premis-premis perniagaan di keempat-empat daerah. Sebanyak 54 premis telah diperiksa yang terdiri daripada satu masjid, 30 premis makanan dan 23 gerai. Antara kesalahan-kesalahan yang dikenakan denda kompaun adalah premis-premis berkenaan termasuklah pengendali dan penyedia makanan serta para jemaah di masjid berkenaan tidak memakai sungkup muka atau face mask, tiada pemeriksaan suhu badan dan tiada penjarakan sosial dan fizikal. Unit Penguatkuasaan Kesihatan juga menasihatkan pelanggan premis untuk menggunakan aplikasi Blue Health semasa mengunjungi premis dan memberi teguran kepada pelanggan-pelanggan untuk melaksanakan tanggungjawab sosial masing-masing. Kementerian Kesihatan sekali lagi ingin menekankan dan mengingatkan orang ramai terutama sekali bagi para pengurus dan kakitangan premis-premis perniagaan untuk mematuhi arahan-arahan yang telah dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan dan agensi-agensi kerajaan lainnya serta melaksanakan tanggungjawab sosial masing-masing dan membudayakan langkah-langkah pencegahan penularan COVID-19 di premis perniagaan masing-masing. Program YDC Lights On bantu belia yang ingin menceburi bidang keusahawanan. Nasib bangsa kebakaran rumah di negara ini terus mendapat perhatian dari pihak kerajaan. Putirannya selepas ini, teruskan bersama kami. Program YDC Lights On merupakan platform bagi para belia khususnya lepasan pelatih pusat pembangunan belia PPB yang berkeinginan untuk menceburi bidang keusahawanan untuk mendapat bantuan grant yang disediakan oleh Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan bagi memulakan perniagaan. Program dijalankan selama dua bulan bermula Julai lalu berakhir petang tadi dengan majlis penyampaian sijil kepada peserta. Penyampaiannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Meja Jeneral Bersara Datuk Paduka Sri Haji Aminuddin Ehsan, pimpin orang kaya Saiful Mulut Datuk Sri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Program yang dilaksanakan buat kali kedua ini dikendalikan oleh PPB dan diselaraskan sendiri oleh dua tenaga pengajar keusahawanan di pusat tersebut. Program juga disokong oleh syarikat Mavens Hive, LifeWire dan Dare yang sama-sama berkongsi ilmu dan menjadi tenaga pengajar jemputan bagi memastikan para peserta mendapat pengetahuan yang lengkap dalam bidang keusahawanan. Program antara lain bertujuan untuk memberi peluang kepada para peserta untuk menyahut seruan kerajaan dalam menjadikan bidang keusahawanan sebagai mata pencarian, melatih minda para peserta untuk menjadi kreatif, inovasi dan kompetitif dalam apa jua cabaran dalam mengendalikan keusahawanan. Jabatan Pembangunan Masyarakat JAPIM Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan pagi tadi menyerahkan bantuan kewangan kepada mangsa bencana kebakaran yang berlaku di rancangan perumahan negara Perumahan Teres Kampung Tanah Jampu baru-baru ini. Majlis diadakan di bilik kunjungan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Penyampaiannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Major General Bersara, Dato Perdeka Seri Haji Aminuddin Ihsan bin Pihin Orang Kaya Seful Muluk, Datuk Seri Paduka Haji Abidin Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan kepada Pengiran Johari bin Pengiran Matasan alias Pengiran Hasan, Ketua Keluarga. Pemberian bantuan kewangan ini diharap dapat meringankan kesusahan yang dialami oleh mangsa bagi meneruskan kehidupan seharian. Juga hadir Dayang Saidah binti Haji Wahid, Imbalan Setia Usaha kemasyarakatan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Para anggota dan kekitaan Angkatan Bersenjata Diraja Brunei (ABDB) disuruh untuk sentiasa bekerjasama dan mengamalkan sepadu, iaitu aspek-aspek security, kecekapan, piawaian, agama, disiplin serta keupayaan aset dan anggota ke arah realisasikan misi dan visi ABDB, di samping mendukung wasan Brunei 2035. Justru setiap anggota ABDB berperanan penting dalam memastikan kejujuran, keikhlasan dan disiplin yang tinggi bagi melihara kepercayaan negara terhadap ABDB sebagai penjaga kedaulatan negara. Meja Jeneral Pengiran Datuk Paduka Sri Aminan bin Pengiran Haji Mahmud, mantan pemerintah ABDB, menekankan perkara tersebut semasa majlis serah dan terima tugas pemerintah ABDB yang baharu di Dewan Gerak Badan Baru Bolkai Garrison kemarin. Mengimbas kembali tiga tahun kebelakangan semenjak menerajui tampuk kepimpinan ABDB kita telah banyak mencapai kemajuan dan antara pencapaian-pencapaian yang signifikan adalah peningkatan status boleh guna aset-aset utama ABDB dalam memastikan ABDB sentiasa berkeupayaan dalam tugas dan tanggungjawab yang telah diamanahkan pada setiap masa. Penubuhan Budget Management Committee ABDB yang telah memperbaiki tata cara pengurusan dan pemantauan peruntukan angkatan bersenjata di Raja Brunei. Pembinaan bangunan baru pejabat pengambilan ABDB yang telah meningkatkan imej angkatan bersenjata di Raja Brunei di kalangan orang-orang awam. Penubuhan pusat prihatin ABDB yang bertujuan untuk memastikan kebajikan anggota-anggota ABDB dan keluarga adalah sentiasa terjamin serta peningkatan kemampuan operasi dari segi Intelligence, Surveillance dan Reconnaissance ISR di ABDB sebagai satu langkah perkembangan ke arah Fourth Industrial Revolution yang akan meningkatkan peranan Angkatan Bersenjata di Raja Brunei dalam pelaksanaan rondaan sempadan dan maritim. Majlis diselajurkan dengan upacara menandatangani sijil serah dan terima tugas jawatan pemerintah ABDB di antara Meja jeneral Pangeran Datuk Paduka Sri Aminan bin Pingiran Haji Mahmud dan Meja jeneral Udara Datuk Sri Pahlawan Haji Hamzah bin Haji Sahad, Pemerintah ABDB Baharu. Dalam ucapan Perdana sebagai Pemerintah ABDB ke-11, Meja General Udara Datuk Seri Pahlawan Haji Hamzah berkata, pertahanan negara dan institusi pertahanan merupakan public good kerana menjaga keamanan bukanlah percuma, manakala harga keamanan adalah priceless. Untuk meraih keamanan, sententunya memerlukan komitmen sumber yang besar dari kerjaan. Sebagai sebuah institusi pertahanan, kita hendaklah sentiasa membuat self reflection akan tujuan kewujudan ABDB dan peranan kita sebagai warga angkatan bersenjata Diraja Brunei. Ianya bukan hanya sekadar pekerjaan tetapi satu pengorbanan yang murni demi menjaga dan mempertahankan raja, agama dan negara yang kita cintai ini dalam memberikan penghargaan kepada warga kampung yang telah berjasa, berbakti dan berusaha memajukan kampung. Petang tadi, Majlis Perundingan Kampung Bunut Perpindahan dan Ikatan Persatuan Belia Bunut Ikrap mengendalikan Majlis Penghargaan Jasawan Kampung Bunut Perpindahan. Majlis diadakan di Masjid Kampung Bunut. Semasa majlis ini, dua jasawan menerima penghargaan yang disampaikan oleh Awang Misli bin Haji Abdul Karim, pegawai daerah Brunei dan Muara. Dengan usianya 68 tahun, Kampung Bundar Perpindahan telah dilengkapi dengan beberapa kemudahan asas yang disediakan oleh pihak kerajaan yang dapat dinikmati oleh penduduk kampung. Jadi di poin masa itu saya menjadi ketua kampung banyaklah cabaran-cabaran yang saya hadapi terutama sekali penduduk-penduduk dan belia-belia jadi kami sebagai ketua kampung bersama dengan ahli jawatan kuasa perundingan kampung sama-sama memantau anak-anak buah yang kesebaran yang tinggi. Itu perlu ada tu dan kecekalan untuk mengatasi apa juga aduan-aduan anak kampung supaya artinya katanya pemandulian itu tinggi tu. 66 orang peserta terdiri daripada 48 peserta qari dan 18 peserta qariah memperdengarkan bacaan mereka dalam majlis Mesabakah tilawatil Quran Belia Kebangsaan 1442 Hijrah bersamaan 2020 Masihi bagi peringkat saringan yang diadakan hari ini dan esok. Majlis anjuran Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan berlangsung pagi tadi di Dewan Kuliah Stadium Negara Hasanah Bolkia Berakas. 30 peserta yang terpilih di peringkat saringan akan memperdengarkan bacaan mereka pada peringkat separuh akhir yang akan diadakan pada 18 September 2020. Manakala empat orang kari dan lima orang kariah terpilih di peringkat separuh akhir serta seorang kari Johan menunggu Musabakah Tilawatul Quran Belia Kebangsaan 2019 akan memperdengarkan bacaan mereka di Musabakah Peringkat Akhir yang akan diadakan pada 3 Disember 2020. Seorang perempuan warga tempatan ditahan semasa operasi sepadu kerana disyaki menjalankan aktiviti hikmat rawatan perubatan dan kesihatan yang bercanggah dengan perundangan dan amalan perubatan di negara ini. Operasi sepadu dijalankan oleh agensi penguatkuasa undang-undang terdiri daripada pas daerah polis Tutong, pasukan polis di Raja Brunei, Kementerian Kesihatan dan Jabatan Kastam dan Excise di Raja, Kementerian Kewangan dan Ekonomi. Semasa serbuan tersebut, beberapa produk ubat-ubatan, kesihatan dan kosmetik serta barang peralatan rawatan dan alat-alat suntikan yang dipercayai digunakan untuk menjalankan rawatan klinikal terhadap pelanggan-pelanggan dirampas untuk dijadikan bahan bukti. Operasi sepadu dijalankan di kawasan Kampung Bukit Udal, Kampung Lamunin, Daerah Tutong dan Kampung Pengkalan Sibabau Mentiri, Darah Brunei dan Muara berikutan daripada maklumat yang diperolehi berkenaan perkhidmatan rawatan yang dilakukan oleh seorang individu yang tidak mempunyai kelulusan serta tidak mempunyai kebenaran, pendaftaran serta lesen perniagaan dan produk dari mana-mana pihak berwajib di negara ini. Dalam pada itu, orang ramai adalah disarankan untuk tidak terpedaya dengan perkhidmatan-perkhidmatan yang memberikan rawatan perubatan dan kecantikan yang tidak mempunyai lesen dan persijilan yang sahih dan diiktiraf oleh mana-mana pihak berwajib di negara ini yang sering dipromosikan melalui media sosial. Express E-Hits menjadi rancangan terbaru radio televisyen Brunei RTB yang menampilkan carta lagu terbaru penyanyi, penulis lirik dan komposer tempatan. Penerbitan rancangan seumpama itu dapat membantu mempertingkatkan lagi industri kreatif di negara ini khususnya dalam penciptaan lagu yang berkualiti setanding dengan negara luar. Majlis perasmian laman sesawang Express E-Hits berlangsung petang tadi Perasmian yang disempurnakan oleh Awang Haji Azman bin Haji Abdul Rahim, pemangku pengarah RTB. Rancangan tersebut akan mula disiarkan secara langsung bermula hari Sabtu ini, 5 September dari pukul 8.30 malam hingga 9.30 malam di RTB Anika, Pelangi FM dan RTB Go Go Live. Lagu-lagu terbaru akan dicalonkan dalam top 10 Carta Express Ehits setiap minggu. Pencalonan dan undian carta akan dibuat melalui media sosial Express Ehits, Instagram dan Facebook serta laman sesawang Express Ehits www.expressehits.com. Laluan berbasikal dan lintasan pejalan kaki yang baru di Jalan Residensi di bawah Jambatan Raja Isteri Pemiran Anak Haji Saleha akan mula dibukakan kepada orang ramai bermula esok 3 September 2020. Jabatan Kerja Raya Kementerian Pembangunan dalam siaran akhbarnya juga mengingatkan kepada para pengguna jalan raya berhampiran kawasan berkenaan untuk sentiasa berhati-hati apabila melalui kawasan tersebut di samping mematuhi tanda-tanda lalu lintas dan mematuhi had laju yang dibenarkan demi mengira mengelakkan perkara-perkara yang tidak diingini. Bagi aduan, hubungi JKR melalui talian Darussalam 123 atau live chat 8333123, Facebook Jabatan Kerja Raya Brunei Darussalam dan email pro at pwd.gov.pn. Beberapa kawasan di daerah Brunei dan Muara akan mengalami pemotongan sementara bekalan elektrik esok. Kita ikuti maklumat mengenainya.